kejohanan Liga Sepak Takraw STL Division Perdana naib juara edisi lalu, ATM Gardens terus selesa di persada Liga selepas mudah membenam Kelantan Warrior. Aksi lain terus menyaksikan Johor Tigris menewaskan Penang Black Panthers sementara Perak Bison tidak berdepan masalah mengatasi Selangor Pistons. Aksi di Stadium Titi Wangsa menyaksikan ATM diberi tentangan sengit oleh Kelantan pada set pertama sebelum menang 21-17. ATM yang dibarisi pemain kebangsaan terus gagal digugat pada set kedua untuk menang 21-15. Sementara itu, Perak Bison terus melakar kemenangan meskipun memulakan aksi tanpa khidmat tekong utama Mio Zofikal Mar Amin. Kemasukan Mio pada hujung babak pertama menambah sengat buat mereka untuk mengatasi Selangor Pistons 21-18. Mio terus menjadi watak penting pasukan pada set kedua dengan merakam kemenangan mudah 21-12. Satu legasi menyaksikan Johor Tigris terpaksa berempas pula sebelum menundukkan Penang Black Panthers dengan keputusan 2-1. Johor Tigris tewas set pertama 17-21 sebelum bangkit dua set berikutnya melakar kemenangan 21-19 dan 21-11.